Seorang lelaki didenda RM4,500 di Mahkamah Magistrate Tampin hari ini atas pertuduhan memperdaya seorang lelaki yang ingin memasang penghawa dingin di Kampung Nerasau Rembau pada Oktober tahun lalu. Tertuduh Seng Chok Kit, 32 tahun, mengaku bersalah sebaik saja pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Kartini Kasran. Magistrate turut memerintahkan 12 bulan penjara sekiranya gagal menjelaskan denda berkenaan. Berdasarkan pertuduhan pilihan pada 18 Oktober dan 19 Oktober tahun lalu bertempat di cawangan Bank Islam Tampin telah memperdayakan seorang lelaki warga emas dengan mendorong lelaki tersebut mempercayai akan memasang sebuah unit pendingin hawa. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Yap Su Sheng manakala tertuduh diwakili Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan. Thank you.